Hello. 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 Terima kasih kerana anda memilih Kokoci TV. Jika disebut sahaja nama Amy Search, pasti umum mengenali penyanyi rock penuh aura ini. Peminat kumpulan Search serta peminat Amy sendiri bukan berada di Malaysia saja, malah di Indonesia juga ramai yang menjadikan dirinya sebagai idola. Setelah 19 tahun berkahwin buat kali keempat bersama Norish atau nama sebenarnya Nurhasniza Hasan, mereka dikurniakan tiga cahaya mata iaitu Alexander Zulkarnain, 18 tahun, Saniar Samarar, 17 tahun dan kakak Ed Tamimi, 13 tahun. Seperti yang diketahui, Amy sebelum ini pernah gagal dalam perkahwinannya sebanyak 3 kali di awal pembabitan seninya. Bagaimanapun, itulah lumrah kehidupan. Sekiranya ditakdirkan sudah tiada jodoh di antara mereka, maka tiada apa yang boleh dilakukan kerana semuanya sudah diatur oleh Yang Maha Esa. Pada usia 25 tahun, Amy telah menamatkan zaman bujangnya buat kali pertama pada tahun 1983. Wanita itu dikenali sebagai Faridah Fazil dan mereka dikurniakan cahaya mata pelakon Nabila Huda. Perkahwinan ini hanya bertahan selama 2 tahun kerana mereka bercerai pada 1985. Selepas 5 tahun memegang status duda, Amy memutuskan untuk berkahwin dengan Nooliza Abdul Latif pada September 1990. Menurut beberapa sumber, wanita tersebut dikatakan bekerja sebagai pramugari mas. Selepas 4 tahun bersama, mereka akhirnya berpisah dan tidak dikurniakan cahaya mata. Selepas hanya 8 bulan menduda buat kali kedua, Amy berkahwin pula dengan Roslisa Ahmad pada Jun 1995. Menurut sebuah blog hiburan, Roslisa pernah bergelar Ratu Cantik di Singapura. Mereka bercerai pada tahun 2000 dan dikurniakan seorang cahaya mata, Irisha Myra, 25 tahun yang kini menetap di Houston, Amerika Syarikat. Pada usia 45 tahun, Amy akhirnya bertemu jodoh dengan Norish dan mereka berkahwin pada Oktober 2003. Perkahwinan kali keempat Amy terbukti utuh dan bertahan sehingga kini. Ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji-janji. Okey. 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Sumpahan mulut aku.